Dan hari ini kita semua dalam keadaan kerunsingan, kerisauan dan ketakutan. Kadang-kadang lebih takut penyakit daripada takut Allah Subhanahu Wa Taala. Yang tetap mendedah, tetap dedah juga. Yang tetap buat benda maksiat, berjalan macam biasa. Tapi lebih takut kepada sakit tersebut, wabak-wabak ini, melebihi takutnya mereka kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, maksud dia, yang nak mengiyakan dan menidak tu bukan virus tu sendiri, tetapi Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam selepas salat, Nabi selalu baca Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta. Ya Allah, tak ada siapa-siapa boleh larang kalau kau nak bagi ke orang. Tak ada siapa boleh berikan sesuatu kepada orang melainkan kau tak bagi, kau larang. Maksudnya semua benda ni berlaku adalah disebabkan Allah telah memberikan satu benda alamat kepada kita bahawasanya dalam bahasa mudah takkan turun wabak dalam peristiwa akhir zaman melainkan kerana umat Nabi itu makin hari jauh daripada petunjuk Allah Subhanahu Wa Taala. Allah jadikan musibah ini dalam suratul Baqarah nak melihat dalam keadaan manusia ini sabar ataupun redha dengan apa yang berlaku. Allah akan uji walana buluannakum, Allah kata pasti kami akan uji kalian. Takut apa lagi, ekonomi jatuh, berniaga tak laku, tanam pokok sorang menatang, kumbang dan sebagainya, dan kemalangan jiwa. Dan Allah sebelum Quran berita gembiralah kepada orang yang sabar. Karena musibah-musibah tu kalau terkena kepada mereka itu, mereka sabar dan mereka mesti mengatakan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.